sini. Tiga. Restoran bawah ni sampai pukul 9. Sarapan kat sini. Dia ada 3 restoran. Kalau yang depan tadi Chinese. Chinese restaurant. Chinese food lah. Dia ada tulis. Kita boleh makan ke? Boleh. Boleh. Tak nak lah. Chinese. Banyak lagi tempat Kat lain. depan ada. Diorang kata ada restoran bunian tadi dia sebut. Saya tak tahu depan dia. Kat depan tu ada kan? Ya. 303 betul. Salam. Kita dekat Amerald Hotel, Kampung Punggai Rengit, Sungai Rengit kat Pengerang. So this is Seaview punya bilik lah. Okay. Untuk healing-healing cuti Seaview. Macam malam dia ada sini. Haji sebelah. Dia nak mandi laut ke? Nanti tempat. Ada pelampung ni tak boleh tahu.
Air sini kan? Lawa air sini. Air sini lawa.